Hi guys, I'm Zari Ismail from OK Let's Go Singapore. You're listening to Ricardo and Kenny, the number one podcast in Sabah, Kinabalu Podcast. Ya, podcast ini dibawakan kepada anda oleh NH Travel Sabah. Ingin mengenali Sabah dengan mudah, murah dan perkhidmatan yang terbaik? NH Travel Sabah adalah solusinya. Ya, dapatkan itinerary travelling ke negeri di bawah bayu ini dengan bantuan NH Travel Sabah. Mereka menyediakan perkhidmatan dari kereta sewa, pakej percutian Ground Sabah hinggalah pengurusan penerbangan anda hanya dengan NH Travel Sabah. Yep. Ikuti mereka di IG, Facebook dan TikTok. Mereka NH Travel Sabah atau WhatsApp terus di talian. Okey, +6 011 1644 8484. Hari ini mari kita panggil Kim Hoi. Selamat kembali ke podcast nomor 1 di Sabah. Saya Ricardo. Saya Kenny. Dan saya Faizal. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Terlampau legit. Aku mau cerita yang tadi OLG punya show kan. Sebelum kita balik twist balik untuk kita punya show lah. So aku sempat jumpa KJ. Ya, KJ show was tadi? selepas OLG punya show. Oh, selepas tadi. So aku jumpa KJ. KJ ngamam di belakang aku. Okay. So producer beritahu, tu KJ di belakang. So saya I wanna say hi lah. So I say hi. I said YB. I said because memang pun YB kan. Ya, betul. YB, Ricardo dari Kinabalu Podcast. Oh, okay. You guys, how's everything? Just yeah, it went well and everything. Wow. So kau tahu apa dia cakap aku? You guys are one of us now, dia bilang. Wah, dia macam tu. Yeah. So you guys are one of us now, dia cakap. So meaning to say we are in the community of the podcast scenes in Malaysia lah. That is a big recognition, so. Alhamdulillah. YB sudah kira kita family lah kan YB. Boleh pinjam 100. Sorry. Sial lah. So ndak boleh kuat kalau itu. Dia mesti bisik. Bos boleh pinjam 100. Boleh pinjam lagi ke 200. Makin naik 1,000 lah. Lepas tu, so selepas itu kita punya workshop malam tu kamu nak jadi apa semua, kita nak jadi sebab terlalu penat dan sebagainya. Minta maaf, mohon dimaafkan NH Travel. Ya kau lah yang tidur bunyi gitu. So the next I think I still slept lambat juga tu malam. Because tidur. I think probably pukul 2 kali tu. Oh, kita masih di bawah lagi. Ya, kita masih lagi. Ya. So Kenny turun kan. Sempat lagi aku jumpa kau di bawah. Iya, betul. Lepas tu kau sama lepas tu macam mana? Aku tinggal kamu ke atau macam mana? Aku tinggal kamu. Kau sama Abang Osman kan? Keduluan kan? Ya. Then aku masih lagi do preparation for the workshop, for the show the next day, which is tadi lah. Yeah. So in terms of the connectivity, saya try lah cucuk. Saya tengok macam mana. Mau kasi saya buka mix and all. And also I do my preparation on googling and do research about kita punya guest lah. Betul. So then the next day tu, which is tadi pagi, aku bangun. Aku rasa jam Kira decent lah. Kira decent. So aku turun pergi beli breakfast lagi pagi. Ya, aku pergi pagi. Kita macam mana pun kan, because kita memang biasa bangun pagi. Janganlah cakap kenapa. Ya. Okay. Macam mana kita benar pun kita tetap macam tawal juga bangun kan, Zal. Terbangun ya. Yang sudah biasa, sudah jadi apa? Sudah jadi rutin. Ya, kamu turun breakfast kan tadi? Ya. Awal, sangat awal. Kita breakfast dengan how's the food here, Avante? Sedap. Banyak pilihan lah, banyak nikah. Ataupun kalau saya lebih banyak Meridian di KK. Kau rasa Zan sedap? Banyak pilihan dan saya puas hati. Puas hati ya. Saya puas hati dengan dia punya pastry punya choice. Tapi if I compare it to the other hotel yang kita pernah stay, that was
far comparison lah. Okay lah. Hotel tu lagi best, Okay. lagi banyak pilihan dia lah. Oh. Ya, lagi banyak. Ya, pilihan. tapi makanan di sini tetap sedap. Okay, Tetap sedap. faham. Ah. Tetap sedap. Dia punya kualiti tidak mengecewakan lah. Alhamdulillah, itu kita mau. Yes. Dan kita terus bersiap sedia tadi bergerak pukul 10.30 10.30 kita gerak tadi kan. 10.30. And then kita sampai sana saya kena konteks sudah sebenarnya pukul berapa sampai dia cakap sebab show kita 1.30. Yeah. So we need to be there at least 11.30. Dan kita sampai on time juga. On time. 11.30. Sangat on time. Sampai saja terus dia yang tunjuk kita di mana itu ini apa Ya, semua. backstage semua. Backstage pun kita sudah jumpa pada hari sebelum itu kan. Ya. Ya. And then kita sampai kita pergi backstage terus kan. Ya, terus. Terus kita lepak-lepak semua di sana. That was I think saya pernah juga backstage ni sebelum ini. Tapi that was one of the best backstage ever. That was nice. Ada laundry, ada washing machine tu tadi. Ada laundry ke? Ya, Ada washing tadi. machine. Ada Ada minuman kau ambil sampai gila. Vida free. Ya, Ya. Vida. Diorang punya sponsor pula tu kan? Yes, one of the Yeah, sponsor. sponsor. Ya. So Gila free. lah. And also toilet there, ada toilet, ada belakang punya apa ni elevator and all. Yeah, man. So macam dia everything okay lah. Dia sediakan kelengkapan yang Ya. baik lah. Semua ada. And kita macam terlambat sikit tu the setup sebab keluar sekejap buat sekejap dorang punya bahagian pula in between. Yeah. Ya, dan testing kan. Ya, but I think it's okay juga. Kita punya prep tidak banyak. Kita sudah kita sudah biasa juga. Yeah. Tidaklah doing live, tapi kita sudah biasa juga what we are going to do and everything. Cuma saya tidak biasa dari segi tiada headphone. Aku betul-betul tidak biasa tadi. Sama lah. And kudos to the team, man. Macam Yeah. kurang jelas kan dia bercakap. Sinet bagi tahu jelas. Dia Jelas, ya. Kita yang rasa tak jelas. Speaker tu dia menghadap sana. Ya. Ya. So orang belakang kita Dan jaga. kita akan dapat kita punya recording for sure. We will get a recording. Oh, dia bagi juga. Akan bagi. Okay. Dia cakap Wednesday. Wednesday. Ya, semua orang akan kasih. This week. Ya, this week. So akan Wednesday. So up to us lah. Nanti kasih download daripada Google Drive lah. Lebih kurang begitu. Okay. So Dan- I wanted to say actually disclaimer, not disclaimer lah. Kudos to the team, the stage punya team, the Ya, sound betul, engineers betul. and all that. Diorang It's buat perfect. kerja sangat cepat lah. Sangat cepat. Even Yeah. down to the cable management pun. Yeah. Pop, ada sudah power supply. Pop, semua dah kan. Ya, dia tegur lagi. Coba guys, boys, cable, kasih tie down correctly. Gitu. The guys chill lah. Ya, dia no hujan. No. Hah? Sama macam bukan no hujan. Ya, Ya, betul. kan? Bukan Maksudnya hujan, betul. biasa buat kerja Ya. macam tu. Memang Aku sempat bercerita sama dia tadi lepas OLG punya show. Dia bilang, bro, muka kau macam no hujan. Bukan sekali bro, banyak orang cakap bro. Dia cakap. Tapi you know everything. Aku dulu kerja dengan one of these big company lah. Ini company siar raya lah. Oh. I think no problem tu cakap juga Media Prima lah. Kalau dia kerja dengan Media Prima masa tu di sini. Dan dia cakap memang masa tu aku balik-balik nak cakap ni lah. That dude lah. I mean okay. everybody lah. I think one of it I have to say thank you to Farah. Because Farah is amazing. Farah yang liars with us everything dari awal sampailah tadi tu show and everything. Lepas tu kita punya floor manager at the back. Yeah. Who's Emilia. Emilia kah? Emelina kah? Emilia. Saya sebut Emilia, dia macam Asian knowledge. Yeah. I think it's Emilia. I remember. Sorry if I'm wrong. If you're listening to this, sorry. Yeah, never mind. So and also I think all the crew and I think there is no conflict of interest saying thank you to all the sponsor for our trip here. Yes. Of course podcast ini ditaja oleh NH Travel. Yes, but our trip prior to our engagement to NH Travel, kita sempat berkolaborasi lah dengan untuk trip ini sajalah. Yes. Dengan beberapa lah. So I said thank you to Abang Osman. Yes, That is my master. Thank you so much, Bang. Yeah, thank you to Sadia. Yes. Sadia. Yeah. Cek belum keluar lagi ya. I use my money. So and then thank you to kita punya BTS Behind the Scene KL Podcast Studio. It was very last minute that I contacted them. Masa tu saya contact orang right before flying, and they willing to do our BTS and everything. Nice, man. Yeah, and with the exchange of win-win lah
We mentioned them and everything, and we did mention them. Yep, and the lady that follow us around with the camera from KL Podcast Studio. Yeah. Thank you so much. I forgot your name, but thank you so much. Yeah, it's Thank you Kurt. so much. Oh, the girl. Yeah, one of the videographer. Yeah. So, kita mau cerita kita punya guest lah. Oh, siapa guest kita? Wow, man. Ini pun benda sangat-sangat gila sangat-sangat. Itulah first soalan aku tanya dia, kenapa kau terima Kinabalu Podcast instead of kau punya banyak lagi engagement kau, kenapa kau pilih this thing in the podcast? Aku terus tanya gitu tadi tu sebab aku betul-betul rasa terharu. Kau as a celebrity, begitu jutaan orang followers, 5 million di TikTok kah? TikTok, and then di Facebook 1 point berapa juta? 1.8 paling banyak di TikTok lah. TikTok handle. Aku rasa kalau TikTok tu ya okey, tapi Facebook ni bukan senang orang dapat juta tahu. Ya. Facebook sudah lama mungkin lapuk tapi boleh dapat juta. Kira kau Insta dia tak sedia pasti. Insta dia 100,000 lah, ratusan ribu Insta lah. dalam 345k. Okay, baru saya tengok tadi. Bayangkan tu. MySpace dia? MySpace. Talking about, I think not MySpace, tapi talking about Friendster. Friendster kan kembali kan Zal? Dengan macam tu. Dia cuba apa? Rebrand balik. Refurbish. Yeah. So jadi still Friendster kalau refurbish. Toyota you refurbish, of course still Toyota kan. Cuma saya pikir dia Gamanster. Tompinaister. ya sebab tua sudah. Inanster. Akister. So Boss James dia sangat sangat-sangat merendah diri. Merendah diri, humble, yang good thing. Yang paling bagus lagi dia bercerita, dia buat kita macam dia kenal kita sudah 2-3 tahun macam tu lah. Lepas tu sebelum tu show start, kamu ada apa-apa any plan after this? Dia bilang, because on me I want to bring you guys in makan. Dia bilang. Saya dengar dia cakap. Dia kata cakap dia mau belanja makan terus lepas tu. Dan we did after that we did makan sama dia. And then dia cerita everything. Very cool dude, cool person. And dia personally bagi dia punya number dia 017. Take kau lah. Kami dah mau bagi kau aja. So dia mau pergi Sabah, and of course kalau dia pergi Sabah kita kasi engage terus NH Travel Sabah lah. Untuk dia punya mengangkutan. Dia biasa habis sini sebenarnya Sabah, but mungkin kita boleh collaborate untuk perjalanan dia atau PP Kundasang kah, atau dia ada activity dia jemputan. We can talk to Boss Ihsan dengan Nurul di NH Travel, tengok macam mana. Because dia sudah bagi tahu datang Sabah, let's do another set of podcast. Dia bilang dia sendiri yang dia sendiri offer kita. Of course I will make sure I will call you guys up. Dia bilang and kalau dia call Azab kita nak datang, itu tak logik lah kan. Betul sangat-sangat tidak logik. Dan dia sudah disclaimer tadi, bila saya cakap saya suka Sabah, saya memang suka Sabah. Betul. Dia cakap tadi dia bukan main-main. Bukan sebab masa show dia tadi tu. Tapi memang dia sangat love Sabah lah. Betul. Kau boleh tengok dari dia punya, other than that lah kan, kita boleh tengok dari dia punya reaksi, cara dia bercakap. Kita tahu dia fake atau tidak lah kan. Ya, sama yang tadi kita jalan cari makan tu, dia betul-betul cari. Ya, dia cari. Ya, bawa masuk pergi satu restoran, lepas tu tidak nak aku ni. Pergi sini dah okey. Last kita pergi ni Rogers. Sebab dia selalu bagi tahu dia memang jenis yang pasal makanan dia pilih betul. Ya, picky kan dia bilang. Dia cerewet sikit pasal makan. Dia cerita lagi dia punya pengalaman hidup dia macam mana. Dia suka betul tu kan. Dia saya suka tadi. Because saya boleh relate betul dengan dia punya, tidaklah 100%, tapi lebih kurang lah dari dia punya, dari macam mana starting business dia. Bapak dia lagi yang start business dia. Mengalir kami air kan. Ya, mengalir jugalah saya punya air mata, bukan air lain, air mata lah. So saya pun Semo, baru dia bilang, I'll pass you my number. We can talk about it. Okay. Okay, boss. Saya tidak lagi bros. Okay, boss. Tapi kau ada, of course kau ada cerita pasal kau macam mana kau almost similar kau punya situation yang mana bapak kau mau kasih kau sambung business, family punya business. Ya, true. Ada. Because sebelum ni kau cakap no way, aku punya plan sendiri ni. Aku nak mau sambung, kenapa aku pula? Tapi yalah, kamu adik-beradik pun 2 orang saja, and kau yang kau satu lelaki satu perempuan. So now what do you feel after that? I feel, saya rasa
apa yang saya sudah putuskan, it solidifies what I putuskan lah. Kira in one way or another saya akan teruskan saya punya bapa punya bisnes lah. Yalah. Tengok good macam for you, mana. bro. Do you think you are You to the become second boss Kenneth. not second First kalau boss. first boss sudah kalau handle. Boss Kenneth. Tapi kau rasa kalau Bos Keneta. kau Nice. boss Ken. Tot. Hey boy. Oops. Okay. Okay. Podcast ini dibayar. So Okay. Anyway, Coy. tapi kau dah cakap kau terus Zal, aku cakap Ken, kau cakap itu. Jadi Iya betul. So separate. I thought I saw a pussycat kan. Okay. Yalah. Habis kamu. Well anyway, so Okay. dia kasih solidify kau punya keputusan. Maksudnya kau sudah buat keputusan lah. Yeah. Kau akan continue with your father punya ni. Alright. So aku mau tanya kau. Kau rasa kau boleh kau sudah berapa lama kau rasa kau boleh sedia untuk terima jadi pengganti kau punya bapa dalam bisnes kamu ini, car dealership ni? Kalau bilang tengok secara realistik lah kan, dalam masa 5 tahun ini mungkin kalau serahkan kepada saya 100%, saya belum boleh lagi. Okay. Saya masih ada banyak mau belajar. Even though kalau kau bagi saya jadi salesperson lah di sana, saya 80% boleh jual. Belum 100% sih macam bapak saya. Ya. Tapi managing Managing wise saya belum boleh lagi. Sebab itulah saya betul-betul tanya dia, kau dari family business yang belum ada apa-apa macam secretary. Maksud si Ken ni dia tanya si Bos Jam jangan kamu terhilang sana pula. Sorry. Saya tanya Bos James, kau dengan starting dia macam gini family business, macam mana kau boleh kembangkan dia sampai macam family business yang berstruktur corporate sudah. Yang ada sekarang lah. Yang ada sekarang tu. So dia bilang okay, adalah dia beritahu saya. Ya, so tu dia bercerita lah, Kira secret lah. So personally Zal, kau rasa in whole kau mau pasal Bos James ni apa perang kau dia? First, lepas dia saya tahu kita punya guest adalah dia. Saya cari sikit, saya tengok. Okay, saya tengok semua VTT dari dekat TT. Kenapa saya follow dia dekat TT, saya tengok dekat sana sebab dia lebih ramai followers dan dia aktif sana. Saya tengok dia punya senyuman, dia punya gerak-geri, cara dia bercerita sana. Semua sama dengan VTT tu. So dalam hati saya mau tengok in live. Macam mana? Sebiji bro. Sama juga. Dia punya mini love pun dia punya kan? mini love. Dia punya senyuman tu memang bukan fake lah. So apa dalam VTT tu dia punya style memang betul. So dia memang jenis yang orang cakap bukan fake punya orang lah. Begitu dia sana. Satu lagi, dia layan kita macam yang dia kenal kita ni kan. Bertahun-tahun sudah. Bertahun-tahun. Wow. Siap dia sebelum kita start kita punya live show tadi, dia sudah bagi tahu tadi. Dok, lepas ni saya mau ajak kau makan. Tengok tu. Wow. So kita pun rasa segan sama dia. Ya. Betul. Dan Dia tiba-tiba relax, lagi dia bagi lagi kita buat tangan. Ya, Itu yang saya rasa malunya. Ya, dia pergi. Padahal dia guest kita. Ya. Ya. Tapi kita dah bagi juga, kita dah bagi kita punya merch kita. Tapi selalunya Yalah. tidaklah macam tu kan. Ya. Tidak pernah kita dapat macam tu kan. Dia pergi toilet, rupanya dia mau beli Betul. something. Patut lama betul dia di toilet. And it's very what is the power ataupun what is the gestures yang bagi tea ni kalau in Chinese? In Chinese. Dia macam satu tradisi kan kalau China. China not, Chinese. not so juga, not okay. so as in specifically tea macam gitu, tapi dia as a whole dia macam wishing you good health macam gitu. So dia bagi kau buat tangan pun satu tanda apresiasi lah. Betul. So satu lagi benda dia saya tidak biasa layan macam tidak pernah minum, tidak pernah rasanya. Ya. Insap dia bagi yang kau cerita tadi macam mana tu kan? Jasmine Ulung tea. tu, jasmine ke tu? Ya, jasmine. Ada bunga jasmine kalau nampak sana. Ya, ada mix dengan herbs lain lah. Boleh try tu, sedap tu. Itulah. Sedap. Sebab Bos Jam yang beli. Yes. Tu dia sedap. Tapi macam saya tidak membuka bro. Ya. Macam saya buka kerja yang Lepas tu dia pergi tulis lagi. dia tulis di sana. Tulisan tangan dia. Sendiri. Wow, the length yang dia sanggup pergi untuk bagi apresiasi dengan orang-orang. Sama dia Derek bagi nombor phone dengan kita. Ya. Kami dapat. Kamu dapat. So lepas ni saya send lah bos berminat dengan MLM ini. Aduh, terus dia blok kau gila.
Of course, kalau kamu kalau Bos James ni hebat, kamu lagi hebat kalau kamu pergi Sabah ni. Ya betul. Kalau kamu pergi Sabah ni, kamu travel bersama dengan NH Travel Sabah. Betul. Lagi Jadi hebat. tapi kalau kamu pergi Sabah, kamu cari kereta sewa kah, minta atur itu ini kah, lagi hebat kalau kita bercerita direct kepada Nurul lah. Betul. Kan? Jadi jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini. Betul. Hai, saya Ahmad Sabah. Jangan lupa dengarkan Kinabalu Podcast. Podcast nomor 1 di Sabah. Baiklah, podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh NH Travel Sabah. Ingin mengenali Sabah dengan mudah, murah dan perkhidmatan yang terbaik, NH Travel adalah solusinya. Jadi dapatkan itinerary travelling ke negeri di bawah bayu ini. Macam kau sangkut-sangkut. Apa ni itinerary dalam masa Melayu kan? Jadual perjalanan. Jadual perjalanan Ya. panjang Dapatkan jadual perjalanan ke negeri di bawah bayu ini dengan bantuan NH Travel Sabah. Mereka menyediakan perkhidmatan dari kereta sewa, pakej percutian ground Sabah hinggalah pengurusan penerbangan anda hanya dengan NH Travel Sabah. Dan ikuti mereka di IG, Facebook dan TikTok mereka NH Travel Sabah atau WhatsApp terus di talian 011 1644 8484. Ya, jangan lupa kalau Singaporean ataupun outside daripada Malaysia, tambah tu apa tu depan tu kod. Ada kod dia. +6. +6. Ya. Kita masih lagi bersama dengan Nurul. Apa kabar Nurul? Ya. Macam sama. Oh ya. Actually Nurul, on the second part ni kita mau cerita pasal NH sendiri. NH ni ada di mana office dia? Di KK. Okey. Kita punya office dekat Kepayan Perdana, memang betul-betul depan airport, tak jauh pun. Strategic. Maksudnya kalau tempat lokasi office kita tu memang strategik lah. Contoh kalau orang datang masuk daripada KKIA kan, airport kan, memang kita pilih di situ sebab supaya dekat untuk kita delivery dengan untuk delivery servis kereta sewa lah gitu. Dengan customer kan senang. Lagi betul. cepat sampai tu kereta Cepat, kan. tepat dan terbaik. Servis yang padu. Betul. Itulah NH Travel Sabah. Okey, aku mau tanya Nurul. Kereta yang ada selalunya di harian, berapa kereta yang macam on a peak season lah, berapa kereta yang selalu jalan per day? Per week lah, let's say per week lah. Ya, kalau peak season Semua. kebanyakan memang selalunya full lah, full house lah maksudnya. Full house lah. Maksudnya fully rented lah. Wow. Kalau biasanya peak season begitulah. Peak season macam cuti sekolah. Ni kan nanti kita minggu depan ni Chinese New Year. Ya betul. Confirm. Betul. Memang ni pun semalam ada lagi orang tanya untuk package sekali penginapan, pemandu macam tu lah. Ya kalau macam peak season ni kita kalau sudah last minute booking ni kan kadang tengoklah, kadang ada yang kita dapat serve, kita layan lah. Sebab penuh bah. Lagi-lagi di Kundasang tu kan penginapan tu. Ya, cepat penuh. Jadi kena booking awal lah kan kalau mau selamat kan. Ya, betul. Ada kita punya customer yang untuk next week ni kan, Chinese New Year, ada daripada Johor. Diorang ada berapa orang? 16 orang. Yang tu memang daripada tahun lepas. Awal diorang sudah buat lah. Ya, awal bulan 7 kan, tak silap. Diorang start sudah meriki-riki. Meriki. Ya, diorang beriki semualah package. Yang ni diorang ambil kita full board package sekali dengan tiket penerbangan lah. Wow. Yang tu family tu dari Johor. Ada some of them tu family kan, Chinese New Year kan, memang diorang Chinese lah, Chinese customer. Wow. Diorang ada family daripada Singapura juga. Ya, dalam 16 orang. Oh wow, that's great. So kalau kamu buat macam gitu, kamu buat penerbangan, kamu buat tempat sewa, entrance fee and everything, mungkin island hopping, mungkin Kundasang trip and everything. Berapa tu selalunya lebih kurang Cost. Berapa kira-kira selalunya kalau yang macam per head? Let's say 4 days 3 nights. Kalau biasanya kalau sekali flight ni dia macam mana kita cakap fluctuate lah.
biasanya kalau sebab kita punya market ni kita memang buat private, maksudnya minimum 2 orang pun kita layan lah macam tu. Kalau lagi ramai lagi murah sebenarnya, tapi kalau dia macam 2 orang begitu, 1 orang dalam 1,700 lah, 1,699 seorang starting lah. Oh, itu kira murah lah dengan flight sekali, dengan sekali 4 flight, hari 3 malam, sekali tempat tinggal, sekali dengan pengangkutan kan. Wow. Betul. Lagipun yang ni private kan. Sebab yang datang Sabah ni kebanyakannya yang family bah. Ada budak kecil, ada yang datang dengan orang tua. Jadi kita kalau travel ni kan biasa kalau anak kecil tu kita yang kena ikut masa diorang, bukannya diorang ikut masa kita begitu. Ya, betul. That's Betul. really Itulah true. macam kalau macam dengan orang tua pula, itulah faktor macam kalau ramai-ramai ni kan di KK macam kurang sesuai sikit lah pendapat kami lah. Sebab tu kalau kami memang kami buat package yang sekali flight tu biasanya memang private lah gitu. Tapi kalau dia ramai, lagi murah. Kalau dia 13 orang ke atas begitu dalam 1/4. Tengoklah, depends pada tarikh yang diorang pilih tu. Kalau bukan peak season, diorang booking awal, harga flight pun murah. Yang time tu dia boleh murah lagi lah. Wow. Bagi aku tu sangat murah lah kalau macam 1/4 to 1/6 dengan full package, full boarding package begitu, aku rasa macam sangat murah dengan flight dan sebagainya. Kalau 10 orang 16,000 lah. Kalau family rukut-rukut semua kan. And then masing-masing bayar, aku rasa murah lah. Murah betul. It's a steal, man. Tapi satu lah kita kena ingatkan lah. Kita kena ingatkan. Tadi kita cakap full package kan. Adakah dia termasuk makan minum? Tidaklah bahkan. Termasuk. Ada yang termasuk. Nah. Benar kan? Ken, kau tengok? Kau tengok. Ui, berpaloi. Kalau begini all our listeners are from Singapore. Nak cari orang lain lagi ya. Jangan. Kamu sangat untung because kami punya yang sebelum ni lah, sebelum kita engage sama-sama. Ada yang pernah kita tanya macam si Syah, kita pernah tanya. Dia 9 hari di Sabah masa tu. Dia sewa, dia pakai NH punya kereta juga. Masa tu dia pakai Beza. Sebab dia dengar kita punya podcast, so kita recommend dia Beza. Jadi dia ikut. Dia pergi ikut. Dia agak sedikit menyesal sebab pergi Kundasang tu jalan dia agak teruk sikit kan, dan lubang-lubang apa semua. Bukit. Lepas tu dia pancit lagi di sana. Dia pancit dia punya kereta di sana. Lepas tu bukan pancit, terkubur di lumpur. Kau ingat tak tu? Lepas tu orang kampung sana yang tolong, kasih tarik. Lepas tu dia sempat pun cakap thank you. Terus orang tu jalan. Dia bilang, orang Sabah bagus-bagus dia bilang. So masa tu dia pakai NH punya kereta juga masa tu. Dan dia sewa 9 hari. Dan 9 hari tu full package. Ini dia tidak ambil package daripada NH lah, dia buat sendiri. Tapi kereta tu memang dari kereta tu dia memang ambil daripada NH. So dia habis dengan wife dia kan, pergi balik dan everything kan, 2,000 je dolar lah, Sing dollar. Bagi diorang kira berbaloi lah 2,000 untuk 9 hari. Kau tinggal pun di Meridian, kau tinggal pun di Kundasang apa dia padu. tinggal tempat yang have semua. Have semua. Nice. Ini kira macam kalau case macam Syah ni kan, Nurul dia kira alakat lah ni kan, dia pilih choose apa dia mau lah. Lagipun masa tu dia bukan dia urus dia penerbangan yang semua sini. Dia ambil kereta saja masa tu dengan NH. I see. So selepas ni pendengar kita yang dengar yang ingin rasa atau ingin melancong ke Sabah, jangan ragu-ragu lagi. Dan kalau aku Zal, janganlah kamu pakai Beza kalau pikiran kamu. Betul. Kamu pakailah yang Revo. Revo. Hilux. Semua pun Hilux kan. D-Max pun Hilux kalau semua di Sabah. Hilux pulang, tidak Hilux. Ya Nurul, apa dia? Semua tu Hilux. Betul. Okay, jadi kalau kamu mau pergi Sabah, everyone siapa yang mau pergi Sabah, jangan kamu ragu-ragu untuk pergi Sabah. Kamu terus cari NH Travel Sabah yang ingin dengan mengenali Sabah dengan mudah, murah dan perkhidmatan yang terbaik. NH Travel adalah number one solution dia. Betul. Jadi tunggu apa lagi, dapatkan itinerary travelling ke negeri di bawah bayu ini, iaitu Sabah, dengan bantuan NH Travel Sabah. Mereka menyediakan perkhidmatan dari kereta sewa, pakej percutian ground Sabah, hinggalah pengurusan penerbangan anda.
dan mungkin juga termasuk makan dan minum. Hanya dengan NH Travel Sabah. Ya, dan untuk details dia lagi atau contoh-contoh atau apa atau orang punya feedback, kau boleh ikuti terus di laman sosial mereka di IG, di Facebook ataupun di TikTok. Ya, nama tu jangan silap lah, NH Travel Sabah. Ataupun direct WhatsApp terus di +6 011 1644 8484. Ya, si Nurul yang reply ni terus. direct Baik, jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini. Yep. 嗨，大家好，我是 Bucky Zaina， 你在这里收听着 Kinabalu Podcast， 全 Kinabalu 最首选的 Kinabalu Podcast。